ialah isu tanda tangan perjanjian. Dari itu saya nak menarik perhatian tuan-tuan kepada apa yang saya baca dalam portal berita bahawa hari ini mereka menandatangani perjanjian parti-parti politik antaranya UMNO, PH, GRS di Sabah, GPS di Sarawak. Antara isi mukadimahnya ialah masalah mengundi pada 19 hari bulan. Ini agak pelik. Tetapi kita melihat dari sisi konteks, sebelum ini tak ada kita dengar mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi. Saya bercakap dari segi konteks UMNO yang telah memutuskan bahawa satu perjanjian di kalangan presiden parti atau atas nama parti akan dibuat, khasnya di kalangan ahli-ahli parlimen Barisan Nasional. Persoalan saya nak tanya, pengerusi Barisan Nasional dah panggil semua ahli-ahli parlimen daripada Barisan Nasional yang berjumlah 30 orang dan telah memberi mereka setiap seorang satu salinan akan butiran perjanjian itu. Jadi kalaulah tidak ada perjumpaan lebih awal dengan 30 orang ahli parlimen ini dari Barisan Nasional ini, apa akan terjadi jika ada di kalangan mereka bertentangan, berlawanan dengan apa yang tertangani dalam perjanjian itu? Saya tak baca lagi apakah butiran perjanjian itu. Tapi saya perlu nak menyatakan kepada tuan-tuan, patutnya UMNO berunding dahulu. Berunding dulu dengan ahli-ahli parlimen, putuskan dalam mesyuarat Majlis Kerja Tinggi. Tetapi tidak perlu untuk nak adakan perhimpunan agung khas, kerana perkara yang dilakukan ini ialah soal 19 hari bulan Disember. Kemudian kita bercakap soal bergabung dengan PH, GPS, GRS untuk bersama menubuang kerajaan itu, bolehlah usul itu digustankan, diundurkan pada bulan depan, dibawa balik usul itu untuk setuju atau tidak oleh Perhimpunan Agong UMNO. Tuan-tuan dan perempuan semua, saya tidak seorang peguam. Saya bukan Faruqi ke Syam Rayu ke yang hebat dalam perlembagaan. Tetapi pemahaman saya, ahli parlimen di dalam Dewan Rakyat adalah individu walaupun bertanding di atas tiket parti masing-masing. Dari itu ada kawan saya menghantar potongan kanun keseksaan, ada pasal-pasalnya, antara dalam itu tak boleh memaksa ahli-ahli parlimen atau ahli Dewan Negeri ataupun diugut. Dari itu saya harap semua parti tolong cermat sikit. Jangan ugut dan berkata, kalau tak undi arahan parti akan terhenti menjadi ahli Dewan Rakyat. Itu adalah satu kesalahan. Sebab saya kata, saya sangat susah hati pun adalah 222 tolak 74 lebih kurang 148 yang bukan dikira pembangkang. Ya. Jadi 148 inilah yang dikatakan oleh Perdana Menteri
Dato' Sri Anwar Ibrahim sebagai mendapat 2/3. Tetapi saya sendiri tahu bahawa ada di kalangan ahli UMNO tidak akan mengundi keabsahan Dato' Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Kerana sejak 2 minggu ini kita tengok atau cara jadualnya Perdana Menteri Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim tidak diatur oleh Presiden UMNO, Pengerusi Barisan Nasional Ahmad Zaid Hamidi untuk berjumpa. Dari itu, sejak Anwar Ibrahim dijadikan Perdana Menteri, ada pemisahan antara walaupun sedikit 30 orang ahli UMNO. Yang kita ada nampak bahawa bekas Perdana Menteri yang dahulu Dato' Sri Ismail Sabri ada membuat kunjung hormat kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim. Tapi bagaimana yang lain? Syamuddin Hussein umpamanya pergi ke tak pergi? Dia adalah orang yang berpengaruh, ya. Inilah yang kita kena lihat, kaji. Tapi saya dok harap bahawa paling minimal lah daripada 148 tu kelulusan untuk undi percaya kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim ialah dalam paling rendah 125, paling rendah itu dah lebih pada mencukupi. Untuk mendapatkan 148 ini saya belum dapat lagi keyakinan boleh dapat. Hari ini dah hari Jumaat, besok Sabtu, lusa Ahad, Isnin kena pergi parlimen. Tak tahulah saya mereka dah buat satu bad venture ke, mereka dah buat ke satu taklimat di kalangan ahli-ahli parlimen kerajaan daripada Parti Pakatan Harapan, daripada Barisan Nasional, daripada GPS dan GRS, termasuk warisan. Ini masih belum kita tahu lagi. Dari itu tuan-tuan dan puan-puan, kita sama-sama berdoa supaya penentangan itu konsisten dengan 74 Parti Perikatan Nasional itu menentang. Jika lebih daripada itu, ia adalah satu petunjuk ketidakstabilan juga politik setelah adanya kerajaan perpaduan ini ataupun kerajaan reformasi ini. Ya, saya lebih berminat kerajaan ini dipanggil kerajaan reformasi, reform, bertukar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, berdoa supaya jangan lagi ada masalah yang berpanjangan dalam sentimen politik berparti. Kedua, saya nak cakap tuan-tuan, malam saya dah cakap masalah 7 pengerusi-pengerusi badan berkanun GLC, lembaga pengarahnya diterajang keluar. Kalau lantikan politik, orang yang memegang jawatan politik, mereka ni haram jadah. Bukan ada berikan apa-apa kelebihan kepada UMNO, membantu UMNO atau sebagainya dengan jawatan-jawatan yang mereka ada. Tapi ada satu perkara yang saya nak minta kerajaan reformasi di bawah pentadbiran Dato' Sri Anwar Ibrahim ni, ini bukan soal perkauman, soal keadilan. Pertama ialah soal CEO DNB ni, Digital National Berhad ni, yang disentuh oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim, syarikat Sweden Ericsson. Saya tak tahu apa peraturan tendernya yang tak telus, yang tidak mengikut garis panduan.
Tetapi saya telah diberitahu bahawa CEO-nya bergaji hampir RM300,000 sebulan. RM300,000 sebulan. Faham? CEO dia. Kedua ya, DNB ni, pegawai-pegawai kanan Bumi Putra atau Melayu. Kalau kata Bumi Putra tu mungkin pegawai kanan asal usulnya daripada Sabah dan Sarawak ataupun orang asli. Tak ada. Jawatannya dimulakan dengan chief. Kalau dia chief A, chief B, chief C, gaji RM100,000 sebulan. Dari itu kerajaan sekarang patut buat rombakan balik, semak semula kedudukan gaji CEO-CEO yang melampaui batas ini. Termasuklah yang menjadi CEO Petronas, Kezana Holding dan sebagainya. Saya memang bersetuju ada di kalangan mereka mungkin besar gajinya sebelum ini. Hebatnya dia. Jadi kalau kita membeli orang yang ini, kita berunding dulu dengan gajinya yang terakhir daripada syarikat yang lain. Kata gaji dia dulu dengan syarikat A RM40,000. Jadi kita benarkan nak menawarkan gaji ya RM50,000 sebulan. Jadi biarlah satu jawatankuasa tengok, kaji betul-betul dan kelulusan Kementerian Kewangan, barulah kita bagi dia gaji RM50,000 sebulan. Itu tak ada masalah. Tapi kalau DNB CEO-nya yang bukan Melayu, nama macam putih, dapat gaji RM300,000, siapa yang melantik dia ni? Adakah syarikat ini masuk tender lepas tu lantik syarikat ini? Jadi begitu jugalah, kita kena kaji ni gaji-gaji yang terlalu besar syarikat-syarikat milik kerajaan dan juga badan-badan berkanun. Kerana bukan semua CEO-CEO Melayu dalam badan berkanun ni ada jiwa Melayu. Pengalaman saya, dua CEO Melayu yang saya cuba jumpa, saya cuba berhubung, hantar WhatsApp tak berjawab, iaitu CEO UDA dan CEO Syarikat Perumahan Negara Berhad. Kedua CEO ini saya cuba berhubung bukan untuk nak dapat tender, untuk nak bantu rakyat yang mengadu kepada saya. WhatsApp tak jawab, telefon jauh sekali. Inilah dia haram jadah CEO-CEO Melayu yang ada dalam badan berkanun ni. Tak mesra alam. Saya pun tak tahulah CEO UDA dengan CEO DNB ni spesies apa. Hebat sangatkan mereka itu. Saya harap dalam kerajaan baru ni, kedua orang ni diterajang keluar. Carilah orang Melayu ya yang mesra alam, yang boleh membantu masalah-masalah yang hadapi oleh orang rakyat. Secara terbuka, mesra alam. Ini yang saya nak cakap, isu yang kedua.